Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin mufradat pada kali ini akan menerangkan satu lagi lafaz dalam Al-Quran, iaitu lafaz arba'atun. Lafaz ini adalah muzakkar dan mu'annasnya adalah arba'un. Lafaz arba'atun disebut sebanyak 9 kali di dalam Al-Quran, iaitu di dalam surah Al-Baqarah, An-Nisa, At-Taubah, An-Nur dan surah Fussilat. Lafaz arba'atun dalam Al-Quran disandarkan kepada beberapa perkara yang mengisyaratkan perbezaan makna. Yang pertama, ia disandarkan kepada kesaksian atau arba'atul syuhada seperti mana dalam surah An-Nisa ayat 15 dan surah An-Nur ayat 4 dan 13. Bagi isteri-isteri yang berzina, suami-suami mereka perlu mendatangkan 4 orang saksi daripada lelaki Muslim yang merdeka. Yang kedua, arba'atun disandarkan kepada bulan, iaitu arba'a ashhur, seperti mana dalam surah Al-Baqarah ayat 226 dan 234 dan juga terdapat pada surah At-Taubah ayat 2. Dalam ayat 226 surah Al-Baqarah, Allah memberikan tempoh 4 bulan bagi orang yang bersumpah tidak mencampuri isterinya. Yang ketiga, ia disandarkan kepada hari atau malam, iaitu arba'atu ayyam, iaitu yang terdapat dalam surah Fussilat ayat 10. Az-Zamakhsyari berkata, maksud dari 4 hari itu ialah tempoh di mana Allah menciptakan bumi dan segala yang ada di dalamnya. Keempat, arba'atun disandarkan kepada hurum, iaitu arba'at hurum, iaitu seperti mana yang terdapat pada surah At-Taubah ayat 36. Dalam tafsir Al-Jalalain, ia bermaksud 4 bulan yang dihormati di dalam Islam, iaitu bulan Zulqa'idah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Kelima, arba'atun disandarkan kepada burung, iaitu arba'ah minat ta'ir, seperti mana yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat 260. Ibn Kathir berkata, para mufassir berbeza pendapat tentang 4 burung itu. Dilaporkan oleh Ibn Abbas, ia adalah ayam jantan, burung merpati, burung merak dan burung bangau. Manakala Mujahid, Ibn Juraij dan Ibn Zaid berkata, ia adalah burung merpati, ayam jantan, burung merak dan burung gagak. Kesimpulannya, arba'ah bermaksud bilangan 4. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.